blok yang kita terima ini daripada 2019, unit perancang ekonomi Jabatan Perdana Menteri meluluskan dalam rancangan Malaysia ke-11 pembinaan gantian penuh 12 bilik darjah. Dalamnya ada pejabat guru, bilik sakit pergigian, bilik komputer, bilik pendidikan seni, bilik sains dan surau. Satu unit blok gelanggang terbuka berbumbung untuk sukan dan pentas, satu blok kantin, satu unit bilik elektrik dan bangunan sokongan. Sebelum ini, bangunan asal adalah daripada struktur kayu yang saya kira daif, ya. Maka kita lakukan pembinaan semula satu kompleks sekolah rendah yang begini baik dan akan dapat diselesaikan dalam tempoh yang tidak berapa lama lagi. Kos asal sebanyak 18.18 juta ringgit. Tempoh pembinaan projek ini 26 bulan dan dijangka siap bermula 14 April 2022, dijangka siap pada bulan Julai 2024. Setakat ini dia sudah ahead of time, walaupun satu hari, still we call it ahead of time. Kemudian dilaksanakan oleh kontraktor utama BWS Engineering, subkontraktor NSC, Pristine Growth dan Cergas Asli untuk mechanical, Pristine Growth untuk electrical. Saya ingin ucapkan banyak terima kasih dan tahniah kepada pasukan projek khas 2 yang dikepalai oleh IR Wati, JKR Malaysia, Cawangan Kerja Pendidikan, pasukan HODT, pasukan perunding, pasukan kontraktor, Jabatan Pendidikan Sarawak dan juga Kementerian Pendidikan Malaysia yang memastikan kelancaran projek ini. Saya juga ingin mengharapkan agar projek-projek di Sarawak ini dapat dilaksanakan dengan cekap. Saya telah menyatakan kepada pegawai di Kementerian Kerja Raya supaya mengamalkan prinsip 5K dalam melaksanakan tugasan, iaitu kesejahteraan rakyat, iaitu kepantasan pelaksanaan, kos yang munasabah, kualiti yang terjamin dan kebitaraan inovasi.